Assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjukkan cara nak masak rendang kering ayam goreng bersama dengan pulut kuning dan telur rebus. Bahan-bahannya telah pun saya sediakan ya di sini. Bahan-bahannya yang kita perlukan, setengah ekor ayam digoreng garing, daun limau purut dihiris halus, sedikit daun kunyit kering, 2 sudu besar kerisik, 1 sudu kecil cili mesin, 1 sudu kecil rempah daging, 1 sudu kecil serbuk ketumbar, setengah sudu kecil jintan manis, setengah sudu kecil jintan putih, setengah sudu kecil lada sular. Kita perlukan juga 4 sekawan kulit kayu manis, bunga cengkih, bunga lawang dan buah pelaga. Garam secukupnya. 1 sudu kecil gula merah lembut. 1 keping asam gelugur. Dan ini bahan-bahan yang telah ditumbuk. 1 biji buah pala dan 1 biji buah keras. Dan ini bahan-bahan yang telah diblender. 2 biji bawang besar bersama dengan 4 ulas bawang putih. Rendang kering ayam goreng ni kita tidak perlukan ya, seperti serai, lengkuas, halia, kunyit hidup dan juga santan ya. Kita cuma perlukan bahan-bahan ini sahaja. Dan ini pulut kuning ya. Telah pun direndam selama 1 jam dan telah pun ditoskan. 1 sudu kecil gula, secubit garam, beberapa helai daun pandan, santan secukupnya dan telur 3 biji untuk direbus. Jadi itu sajalah bahan-bahannya. Mula-mula bolehlah kita rebus telur dan kukus pulut terlebih dahulu. Mula-mula kita didihkan air sebanyak 1.25 liter ya. Kita gunakan jak penyukat ni sebanyak 1.25 liter. Kita tunggu sehingga air mendidih. Kemudian kita sediakan ya pulut tadi untuk dikukus. Mula-mula kita masukkan sedikit daun pandan ya. Kemudian gula, secubit garam, sedikit gula dan ini pulut ya, lebih kurang dalam 1 cawan ya. Tadi saya rendam bersama dengan sedikit serbuk kunyit selama 1 jam. Kemudian kita masukkan santan ya. Santan ni kita bancuh dengan sedikit air nanti. Dalam setengah kotak, bancuh dengan sedikit air. Sebanyak paras pulut itu sahaja ya. Telah pun saya campurkan dengan sedikit air tadi ya. Kita gunakan air dan santan tadi. Hanya paras pulut saja ya. Paras pulut. Air tadi telah pun mendidih. Kemudian kita masukkan telur ya. Rebus telur. Dan kita kukus pulut. Kita tunggu sehingga pulut masak ya.
Kemudian kita ketepikan telur dan pulut ini terlebih dahulu. Sementara kita tunggu telur dan pulut tadi masak, kita panaskan kuali dan masukkan sedikit minyak ya. Setelah minyak panas, bolehlah kita mulakan untuk membuat rendang kering ayam goreng. Mula-mula kita masukkan 4 sekawan. Kemudian kita masukkan bahan yang di blender tadi ya, bawang besar dan juga bawang putih. Kita kacau sehingga naik bau. Dan kita tunggu kering sedikit ya bumbu ini. Setelah naik bau dan kering sedikit, kita masukkan cili mesin tadi ya. Rempah daging. Serbuk ketumbar. Serbuk jintan manis. Serbuk jintan putih. Dan lada sulah. Kemudian kita kacau lagi ya. Sehingga betul-betul garing. Kita tambahkan lagi sedikit minyak ya. Sebab bumbu ni macam kekurangan minyak ya. Kita gunakan minyak secukupnya sebab kita nak bagi dia bumbu ni garing ya. Kalau kurang minyak, kita boleh tambahkan minyak. Kita gunakan api yang sederhana ya. Kacau lagi sehingga garing. Sambil tu kita masukkan gula tadi ya, gula merah lembut tadi. Kalau tak ada gula merah lembut, kita boleh gunakan gula merah biasa pun tak apa. 1 keping asam lugur, buah pala dan buah keras yang telah ditumbuk tadi. Kita goreng lagi ya sehingga betul-betul garing. Kemudian kita masukkan daun kunyit kering tadi. Keresek. Sedikit garam ya. Sedikit garam. Dan juga sedikit air. Thank you.
Kalau nak bubuh aja di motor terpulang ya. Kemudian kita tunggu beberapa minit lagi ya. Setelah beberapa minit, bumbu tadi telah pun menjadi kering ya. Dan menjadi sedikit garing. Kemudian kita boleh masukkan ayam goreng tadi. Dan juga daun limau purut. Kemudian kita kecilkan api sedikit ya. Kita gaul rata-rata ayam ni. Bersama dengan bumbu tadi ya, kita gaulkan rata-rata. Nampaknya rendang kering ayam goreng telah pun siap ya. Bolehlah kita padamkan api dan kita hidangkan. Nampaknya rendang kering ayam goreng telah pun siap bersama dengan telur rebus dan juga pulut kuning. Bolehlah kita hidangkan. Selamat mencuba ya. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.